Menteri Besar Selangor Amiruddin Syari membentangkan sebanyak RM2.33 bilion untuk Belanjawan Negeri Selangor 2020 berbanding RM2.56 bilion yang diperuntukkan tahun lalu. Belanjawan Selangor 2020 yang bertemakan Selangor Negeri Unggul, Kehidupan Bermartabat dijangka mengalami defisit berjumlah RM1.33 juta berikutan peruntukan pembangunan substantif bagi memenuhi keperluan pembangunan mapan. Bagi belanjawan 2020 sebanyak 51.44% atau RM1.20 bilion diperuntukkan bagi perbelanjaan mengurus, manakala 48.56% bersamaan RM1.13 bilion lagi untuk perbelanjaan pembangunan. Menurut Amiruddin, pengalaman belanjawan lalu membolehkan pengurangan belanjawan defisit kepada satu jumlah yang munasabah. Pengalaman itu merangkumi perbelanjaan berhemah, memperkukuh budaya kerja cekap dan berintegriti serta menutup ruang perbaziran serta ketirisan. Selain itu, 50% intipati belanjawan tahun ini bermatlamat mencapai visi Smart Selangor menjelang 2025. Pada sidang media selepas sesi pembentangan belanjawan, beliau turut mengumumkan bantuan khas kewangan BKK berjumlah 500 hingga 3 bulan gaji kepada pejabat awam negeri itu.